warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Ifa Khaira, pembicara PSSB Mungkin Kedua Sesi Terengganu. Pada hari ini, SSB Kedua sedang mengadakan gotong royong ibu bapa dan guru-guru. Dianjurkan kesatuan ibu bapa dan guru. Sambutan gotong royong pada hari ini, alhamdulillah kita menerima 20 hingga 30 orang ibu bapa yang hadir untuk menyerahkan gotong royong pada hari ini di Sekolah Kebangsaan Kedua. Program ini amat baik untuk sekolah sebab dia melibatkan para ibu bapa. PIBG telah bermesyuarat dan memutuskan bahawa kita akan mengadakan gotong royong ini secara berterusan di Sekolah Kebangsaan Kedua. Saya ucapkan terima kasih kembali kepada PASTV Sekolah Kebangsaan Kedua dan juga saya menyeru sekali lagi kepada semua ibu bapa di Sekolah Kebangsaan Kedua untuk sama-sama hadir menjalankan kerja gotong royong di sekolah ini. Saya melakukan untuk ini PSS Center SK Guntur Luar Sekolah Terengganu. Bye.